Alicia nak minum ke? Alicia, Alicia buka. Alicia buka. Eh, mana Alicia tu? Alicia. Ya, Alicia. Iman tepi sikit, Iman. Alicia nak tengok dia punya. Alicia, orang lain saya pula. Orang lain saya pula. Alicia, Alicia pula. Oh, Alicia, pergi tu you lagi ya. Alicia, pesta. Oh, nak. Ya, Alicia. Cian, Alicia. Alicia punya. Saya cakap, Alicia, Alicia. Ni Alicia punya. Eh, Azra mana Azra? Oh, Azra ada. Tempat betuk guys. Wah, cantiknya. Tak nampak lagi. Wow. Oh, cantiknya. Oh, cantiknya. Tak baik. Oh, lama. Okey, okey, okey. Okey, okey. Ayo, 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 ayo. Wah, bestnya Toy Aisyah. Ya, ya, Iman kasih dia buka Iman. Lepas ni Cik Sula kena bawa dia ke supermarket, kena masak. Jap, jap, kasih dia buka, kasih dia koyak. Wah, cantiknya. Eh, Tai, ni dari Tobak. Ya, yeah, biar dia tengah menengok. Oh, dia semua banyaknya. Boleh main dengan Alicia. Boleh main dengan Alicia. Suruh Alicia buka. Awak nak lagi beli. Alicia. Buka aja. Ani toyak kasih, toyak. Sini dia dikoyakkan. Awak kasih Alicia koyak. Iman, Iman, Iman. Biar Alicia toyak. Tapi ni tak ada expression. Aisyah ni tobat asyik. Ha, tak yat, tak yat. Mulanya. Mulanya. Tengok depan dia, tengok depan dia. Mamam, mamam. Eh, semua ni masakan. Mama. Okey, ada pula. Alicia, good. Okey, aku minimal. Aisyah punya. Okeylah, lepas ni tak payah panggil ni. Biar panggil Alicia ni macam. Oh, oh. Slipper. Iman pula kena cuba. Apa Iman ni? Eh, Azra. Azra kasih tu. Yang tu. Iman, biar Iman. Iman, Iman, Iman. Ya, buka. Ni untuk berdegar. Memang berdegar lagi lah. Tak tahu. Iman, nanti abang dengkong lah eh. Ah, Alicia. Alicia, Alicia, one more. Alicia, ada one more. One more, Azra kasih. One more. One more, tu. Alicia, suka mana? Semua, Alicia. One more, one more. Nak tengok, nak tengok. Ni, ni, ni. Dekat Azra. Okay, Alicia, one more. Alicia, Alicia. Satu. Wah. Alicia, Azra, Azra, Azra ke sini? Azra. Cantik. Cantik. Jangan ramai saya benda. Okay, Taufik tolong pasang. Nak tolong. Awak nak tolong? Okay, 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 okay. Ini tu, ini tu, ini tu. Dia masuk. Aisyah, Cik Cik Wen nak tumpang sekaki. Mana?
Awen, ya Allah. Ah, okey okey. Bring ke sini. Oh, okey okey okey. Okey, jom Malaysia. Ah, jom. Kau buka satu-satu yang simpan. Simpan dulu, simpan. Bagi bagi apa? Ini. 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 Ini